dalam menjalankan transportasi of noda di sebuah permis di jalan Bukit Bintang, bangunan komersial di jalan Bukit Bintang, dan telah berjaya menahan seramai 283 pengunjung yang terdiri daripada warga negara Malaysia dan juga warga negara asing. Dan seramai 12 pekerja kita telah tahan juga, yang terdiri daripada 6 pekerja warga negara tempatan dan juga 6 pekerja warga asing yang kita tahan. Oleh itu, dalam operasi ini kita akan mengambil tindakan di bawah Seksyen 41 Tahiguran 1992, Peraturan 39 Bracket B, Peraturan Immigration 1963, dan juga Peraturan 11 Entah PPKP. PKPP ini kita ingin memberi nasihat kepada pengusaha-pengusaha pemis supaya tidak menyalahgunakan lesen yang dikeluarkan oleh pihak BBKL daripada lesen restoran dan park dijadikan sebagai pusat keluar. Dalam sebuah kita tadi, kita dapati pemis ini telah menyalahgunakan lebih kepada unsur pusat hiburan daripada restoran seperti mana dalam lesen dan dikeluarkan oleh pihak BBKL. Dan dalam tempoh PKP ini, kita ingin memberitahulah kepada semua masyarakat bahawa kita masih lagi menguatkuasakan tidak mahu ada berlaku peningkatan kes COVID-19 bagi wilayah Kuala Lumpur ini. Oleh itu, pihak polis sentiasa memantau dan mengambil tindakan tegas kepada mana-mana pemis yang seumpama ini.